dalau cinga cinga dari Victor musical nggak tahu, mengak? La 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 Sal dengan adik menia helmet kan ini, bengah. Oke, mat sudah kurang sahoge naro mat. Ini ramah nak cok. Singa say ini, singa say. Come slowly, come slowly. Somehow I reached. Kasih, kasih. Ada apa ya, ada apa? Ada apa ya, ma? Nami, mana? Boston, Boston kira tu kan? Nama apa nik nikan ikut mak nama? Kalau ya rumbang dari uneri baik. Rongret. Journey to the jungle. Sepinang ko, kalau tak siring buat lingkar ramai orang udah, mungkin sulit ya. Nikmat, sekantian, niki siring orang ciri udah, mana tepat. Sepinang ko gane, juta gane semua nama juta orang ko gane di nangah. Tahu cengah, wah, ya nuna doang ini nak niya. Jemur aman, tunggama tunggaman tak perlu kita dalah sorok cide yang pun kaca ni bayai bercia waterfall pun katna kita mana tak cengah ya cie yang ni mispat kene langsung yang naik teman kian tunggama ramai kita naik kalau kita lu gadis tak cukup langgar hot shocken. Nah, aduh. Hah? Mana sini? Nah, tunggu dulu. Kek kayak gitu. Cik tun dia kusak cik aku deh. Ayah, ayah tak subuh dah. Main lagi, sekali kita takkan. Main lagi kita kena semangat dah. Angku pun tak cakap nak angin bah. Ada cakap bah. Cocok ni kang gelang loko dah deh. Rumput dah luna. Ya, rum ti paksa cinta. Ici gaduna, itu gaduna sikit cinga. Ya, kita ni kurangan. Ya, cika suku pana, sok panjok. Ayah, ya rum petal cini gaduna sikit atau gaduna mana ha? Ha? Ayah, lihat sing mencar, rum pang dari deh. Hendak pelan cinga. Tahu ya nunat sengari angin.
미래 기엔달래. 자, 나도 지금 육성법 삐 한번 해줘봐. 이번 속상해라 이놈 앉아. 속상해라 이놈 앉아. 야, 아니고. 명인이야, 진짜. 야, 니 그럼 걔랑은 뒤부렁 멋져난 돈 나서 아름다. 나, 빨리. 안돼, 땡 먼저. 나가 있고 방아래 나은 난 서로 보니 야 이건 늦갔다 늦갔더니 세방한 집에 우리 이뻐를 한 번은 친다 아야 수학맨 수학한 에이 수학맨 수학을 자게 하봐 Nen. Ya iba kita nama muda. Muda. Kita kan we. Ha? Is there then Chimadarena? Okay, then. Next to see you again. Yes.